7. 4 left. Wrong. 1:15. 4 right. 3. 1:20. 4 left. Wrong. 80. 7 right. 60. 7 left. 8. Very long. 50. 8 right. Long. Break. 6 right. 300. Straight. 5 left. Long. 200. 9 left. Slide left. 9 right. 60. 4 right. Long. 30. 8 right. 300. Straight. 5 left. 6. Long. 200. 8 right. Long. 4. Cut. 100. Straight. 3 left. Long. 100. Middle. 8 left.